Dengan segala hormatnya dipersilakan Rozaidi bin Ismail dari SK Seri Anggerik, Kuala Lumpur untuk membentangkan kajian bertajuk Pelaksanaan Future Market Place untuk meningkatkan kemahiran dan pencapaian murid dalam pendidikan digital. Tajuk kajian yang kami jalankan ialah Pelaksanaan Future Marketplace untuk meningkatkan kemahiran dan pencapaian murid dalam pendidikan digital. Kami terdiri daripada Rozaidi bin Ismail, Muhammad Abidudin bin Abu Bakar dan Raghu Ramasamy dari SK Sri Anggerik, Kuala Lumpur, Malaysia. Pengenalan bagi kajian kami ialah pendidikan digital dalam transformasi pendidikan negara adalah satu proses pengadaptasian teknologi digital bagi para pendidik dan juga murid dalam mempelajari kemahiran-kemahiran digital. Penggunaan teknologi dalam pendidikan juga boleh menjadikan pembelajaran lebih menarik dan menyeronokkan, serta kemahiran pendidikan digital yang dipelajari ini boleh murid terap dalam kejaya serta kehidupan harian mereka di masa akan datang. Kekurangan sumber kewangan serta perkakas juga menjadi masalah utama dan ini menyebabkan murid tidak dapat peluang untuk meningkatkan kemahiran digital mereka. Future Marketplace atau juga dikenali sebagai FMP telah diperkasakan melalui pit stop di SK Sri Anggerik dengan menaik taraf serta mewujudkan bilik-bilik khas yang menyediakan kemudahan-kemudahan digital. FMP ialah satu kerangka konsep yang dibangunkan oleh Pejabat Pelajaran Daerah Bangsa Pudu pada tahun 2023 bertujuan melihat kemenjadian murid serta membolehkan murid-murid menggunakan kemahiran yang dipelajari dalam kejaya mereka pada masa akan datang. FMP di SK Sri Anggerik merupakan inisiatif pihak pentadbir sekolah dengan kerjasama agensi luar bagi memberi kemudahan kepada guru-guru dan murid-murid agar mereka menggunakan perkakas digital dengan lebih efektif. Fokus kajian ini ialah kajian ini memberi tumpuan bagi meningkatkan kemahiran murid dalam menggunakan elemen digital, seterusnya mendorong mereka untuk menyertai pertandingan-pertandingan yang melibatkan pendidikan digital di peringkat daerah, negeri, kebangsaan dan juga antarabangsa. Kemahiran digital murid turut dapat diperkasa dengan penyertaan murid dalam pelbagai pertandingan yang dipertandingkan, seterusnya memperoleh pencapaian yang baik. Metodologi bagi kajian ini ialah menggunakan model PDCA iaitu Plan, Do, Check, Act akan digunakan dalam pelaksanaan FMP. Model PDCA merupakan alat pengurusan yang boleh digunakan secara berkesan dalam konteks pendidikan untuk menyokong penambahbaikan berterusan dalam proses pembelajaran dan pengajaran. Pelaksanaan model PDCA membolehkan pihak sekolah menggunakan pendekatan tersusun untuk mencapai penambahbaikan berterusan dalam semua aspek pendidikan daripada pengajaran kepada pengurusan sekolah. Dalam PDCA, untuk plan, mengenalpasti isu melalui Teacher's Voice dijalankan, perbincangan tentang penyebab utama isu bersama SLT, mesyuarat bersama SLT, mesyuarat bersama MLT iaitu Ketua Panitia Penyelaras Bilik Khas, Ketua Guru Penasihat Kelab dan Persatuan, penubuhan jawatan kuasa pit stop dan juga penyediaan kertas kerja untuk menubuhkan pit stop. Bagi DU, membina jalinan dan jaringan dengan pihak swasta tempatan, mendapatkan penajaan daripada komuniti setempat dan juga menaik taraf bilik-bilik khas dan juga menubuhkan pit stop. Untuk check,
memulakan penggunaan pit stop untuk PDPC serta aktiviti Kelab Persatuan, menjemput pakar-pakar untuk memberi kursus kepada guru-guru dan murid, menjemput rakan-rakan strategik untuk melawat ke pit stop dan memberikan maklum balas, mendorong guru-guru menggunakan pit stop untuk menjalankan PDPC secara berterusan dan memberikan maklum balas. Untuk Ek, kelestarian anggrek pit stop to carrier, menambahan pit stop yang diperlukan dari masa ke semasa dan juga penambahbaikan pit stop yang sedia ada. Pit stop yang pertama ialah Smart Classroom. Smart Classroom adalah pit stop pertama dengan smart board dan juga komputer untuk guru-guru dan juga murid gunakan. Dengan menggunakan smart board, guru dan murid boleh menulis, melukis, menyentuh, menggerakkan dan berinteraksi dengan pelbagai bahan digital termasuk teks, image, video dan audio sekaligus mewujudkan pembelajaran interaktif. Pit stop yang kedua ialah Studio Brigade Bestari. Studio Brigade Bestari yang akan digunakan untuk penggambaran dan rakaman video. Studio ini menyediakan pelbagai peralatan termasuk pemegang kamera, lampu pencahayaan, layar hijau dan komputer untuk rakaman dan pengeditan video. Untuk dapatan kajian, kalau kita lihat jadual di bawah ini menunjukkan bilangan penyertaan pertandingan dalam bidang pendidikan digital untuk sekolah SK Sri Hanggrek bagi tahun 2022 dan 2023. Kalau kita lihat pada jadual ini, terdapat banyak peningkatan bilangan penyertaan di peringkat negeri. Kalau kita bandingkan pada tahun 2022, cuma 11 pertandingan saja diambil bahagian, manakala 2023 sebanyak 21 pertandingan telah diambil bahagian oleh murid-murid SK Sri Hanggrek. Di peringkat kebangsaan pada 2022, tiada penyertaan, malah 2023 mempunyai 3 penyertaan. Di peringkat antarabangsa juga pada tahun 2022, tiada penyertaan, manakala pada tahun 2023, 1 penyertaan. So, ini menunjukkan perbandingan 2022 sebanyak 13 pertandingan untuk pendidikan digital diambil bahagian oleh SK Sri Hanggrek, manakala 2023 sebanyak 26 penyertaan diambil bahagian oleh SK Sri Hanggrek. Ini menunjukkan penubuhan pit stop ini membantu murid-murid dan mendorong murid-murid serta guru-guru untuk mengambil bahagian dalam pertandingan bidang pendidikan digital yang dianjurkan. Dapatan kajian bagi pencapaian murid dalam pertandingan yang melibatkan pendidikan digital juga meningkat. Kalau kita lihat pada tahun 2023, pertandingan STEM Decathlon Challenge Sekolah Rendah 2023 jejak juara peringkat negeri. Sekolah telah memperoleh 2 pingat emas dan 1 pingat perak. Pertandingan kuis kemahiran digital sekolah cabaran jejak juara peringkat negeri. Sekolah telah memenangi 4 pingat perak. Pembangunan aplikasi Android App Challenge 2023 di peringkat negeri, SK Sri Hanggrek telah memenangi 1 pingat emas, 1 pingat perak dan 1 pingat gangsa di peringkat negeri, manakala pembangunan aplikasi Android Apps Challenge 2023 peringkat kebangsaan, SK Sri Hanggrek telah memenangi 1 sagu hati untuk kategori ini. Rumusan dan implikasi bagi kajian ini ialah pelaksanaan FMP memberikan kemudahan dan membuka peluang kepada murid-murid dan guru-guru untuk mengorak langkah dan meneroka pendidikan digital. Kejayaan SK Sri Hanggrek pada peringkat negeri dan kebangsaan selepas FMP dilaksanakan jelas menunjukkan pentingnya kemudahan-kemudahan peralatan digital yang baik untuk murid-murid dan juga guru. Implikasi FMP ini dalam pendidikan digital mampu menghasilkan murid yang celik dalam penggunaan teknologi dalam proses pembelajaran sekaligus penting untuk kejayaan mereka pada masa akan datang. Kemudahan-kemudahan yang disediakan melalui FMP ini juga berupaya mengukuhkan peranan guru sebagai fasilitator di mana murid-murid boleh mendapat maklumat dan informasi yang diperlukan dengan sendiri. Sekian saja pembentangan kami untuk kali ini dan gambar ini menunjukkan keluarga besar SKSA yang sentiasa memberikan komitmen yang baik dalam semua program yang dirancang dan dijalankan. Terima kasih kepada Rozaidi bin Ismail atas pembentangan sebentar tadi.
Sesi soal jawab selama 5 minit akan diadakan sejurus selepas pembentangan. Sila kemukakan soalan melalui chat box YouTube. Wave Beats Music.